rukun Islam mereka. Kita ada rukun Islam 5. Nah. Rutuh rukun Islam kita tu rutuhlah agama kita. Sebab dia rukun-rukun ni mana tepat paksi ajaran. Rutuh waktu rutuh. Jadi begitu juga dengan Syiah. Dia pun ada rukun Islam juga, 5 juga. Tetapi rukun Islam dia hak utama, hak nombor 1, beza dengan rukun Islam kita hak utama, hak nombor 1. Rukun Islam kita hak nombor 1, syahadatain, mengucap 2 kalimah syahadah. Rukun Islam dia hak nombor 1-nya walayah. Jadi rukun Islam dia ni disebutkan di dalam mana-mana kitab dia. Antaranya di dalam kitab hak paling utama di sisi dia, setara dengan Sahih Bukhari, iaitu kitab Al-Kafi. Di dalam Al-Usul min Al-Kafi terdapat satu riwayat daripada Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir yang dianggap oleh Syiah sebagai imam yang kelima di sisi Syiah. Bunyal Islamu ala khamsin, ala salati wa zakati wa sawmi wal hajji wal walayah. Walam yunada bi syai'in kama nudiya bil walayah. فأخذ الناس بأربعين وتركوا هذه يعني الولاية. Islam ditegak di atas 5 perkara: sembahyang, zakat, puasa, haji dan walayah. Tak ada siapa yang diseru sebagaimana seruan yang diberikan kepada al-walayah. Seruan yang paling penting, paling utama adalah seruan kepada al-walayah. Dan meninggalkan yang ini, iaitu meninggalkan walayah. Mana rukun Islam yang paling utama di sisi dia ditinggalkan oleh Ahlus Sunnah. Sebab Ahlus Sunnah tak ada walayah. Tak ada percaya kepada imam 12 yang kita tunjuk nama tadi. Percaya sebagaimana mereka percaya. Tak ada Ahlus Sunnah. Dan di sisi Syiah, tidak percaya kepada 12 orang imam itu sebagaimana kepercayaan mereka. Bahkan tidak percaya kepada seorang saja daripada 12 itu. Kafir. Bahkan lebih kafir daripada iblis. Itu yang terdapat di dalam kitab-kitab mereka. Al-Kulaini meriwayatkan bahawa Islam itu terbina atas 5 perkara, iaitu solat, puasa, zakat, haji dan walayah. Haji dan walayah. Itulah luahan hati seorang pegawai Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM dalam memerangi Syiah. Namun, sedarkah ia apa makna al-walayah dalam bahasa Arab? Ulama Ahlus Sunnah seperti Ibnu Athir di dalam kitab An-Nihayah fil Gharib al-Hadis mengatakan, perkataan al-walayah adalah masdar mengenai nasab keturunan, tidak membawa makna pemerintahan. Namun al-wilayah adalah masdar tentang imarah, yaitu pemerintahan. Oleh itu, perkataan yang digunakan dalam membahaskan konsep imamah adalah al-wilayah, bukan al-walayah. Bagaimana pegawai JAKIM ini ingin berbicara tentang Syiah, padahal beliau jahil tentang perkataan al-walayah? Walayah itu adalah imamah. Yang mana dalam riwayat itu mengatakan bahawa imamah itu adalah rukun yang paling utama. Yang merupakan rukun nombor 1 bagi orang Syiah. Jadi perbezaan kita dengan Syiah sangat mendasar soal rukun. Sehingga kita bimbang, kita tidak tahu apakah pandangan orang Syiah terhadap kita Ahli Sunnah wal Jamaah yang menolak rukun yang pertama Syiah, iaitu yang mengatakan bahawa wajib beriman kepada imamah, iaitu keimaman Sayyidina Ali dan juga keturunan Sayyidina Ali dan juga Sayyidah Fatimah yang 12. Jadi ini menimbulkan kekeliruan kepada masyarakat. Kalaulah sekiranya dalam satu agama terdapat dua rukun yang berbeza. Jadi siapa yang tak percaya tentang imam-imam itu, termasuk orang yang sesat, bahkan kufur dan seumpamanya. Mereka cuba menterjemahkan konsep wilayah sebagai Syiah mengkafirkan orang yang tidak menerima wilayah atau konsep imamah. Namun persoalan ini hanyalah fitnah Wahabi yang sudah lapuk dan sudah lama dijawab oleh ulama Syiah. یکی از عزیزان سوال کردند که آیا بحث شهادت
بر قانونیت خدا و رسالت نبی مکرم آیا کفایت می کند برای طهارت یا نه؟ بله برادر عزیزم، آنچه که محرز هست ما شهادت به وحدانیت خدا و رسالت نبی مکرم کافی است که یک انسان مسلمان باشد. بله. ازدواج با او صحیح باشد و حیوانی را که می کشد ذبیحه او حلال باشد. بله. با پشتش سر او بشه نماز خواند علی و له او میشه شهادت داد و تمام احکامی که برای یک شیعه بار هست بر او هم بار هست. به شک شبهی نیست. بله. اخی از بزرگان شیعه مثل حضرت آیت الله عظما سیستانی همین چند روز قبل در سایتشون رسما اعلام کردن که ما ولایت رو جز کرده ببینیم مضمون جز ضروریات نمیدانیم، تمام برادران اهل سنت رو پاک میدانیم. و همچنین حضرت آیت الله عظما خویی رضوان الله تعالی علیه که از فقهای بنام معاصر ما هست، ایشون میگه نعم الولایه به معنی الخلافه من ضروریات المذهب لا من ضروریات دین. بله. این رو من امیدوارم که انشاءالله بعضی از این ماهواره های برای شما از کنم وهابی که تلاش میکنن به یک نوعی از باب تکفیر خون شیعه را حلال کنن گوش شنوایی داشته باشن. یعنی کامی اینی تک پرگان کبر امام apa kedudukan kami ahli sunnah Islam ke tak Islam. این فتوای آیت الله عظما خویی هست، میگه الولایه به معنی الخلافه من ضروریات المذهب لا من ضروریات دین. بله. ولایت به معنای خلافت از ضروریات مذهب، از ضروریات دین نیست. آقایان میتونن کتاب الطهاری های خویی رضوان الله تعالی علیه جلد دوم صفحه 83 چاپ برای شما الاداب نجف اشرف سال 1389 هجری و 1970 میلادی چاپ شده. بسیار. امام راهل هم در این زمینه با این تعبیر فل امامت من اصول المذهب لد دین، امامت از اصول مذهب دین نیست. کتاب الطهاری امام راهل جلد 3 صفحه 323 بازم تبعت الاداب نجف اشرف سال 1389. itulah tadi jawaban kepada fitnah Wahabi. Sekarang mari kita lihat pula apakah pandangan Ahlu Sunnah wal Jamaah yang sebenar tentang perbezaan mazhab antara Syiah dan Ahlu Sunnah. Al-khilaf bainana wa bainas Syiah al-khilaf baini ana sunni ka maliki wa bain al-hanafi sunni wa bain asy-Syafi'i sunni wa hadha huwa alladhi nasiru alaihi wa nuhafizu alaihi. Sekarang mari kita lihat pandangan ulama silam Ahlu Sunnah tentang mereka yang mengingkari kekhalifahan Abu Bakar. Di dalam kitab fiqah mazhab Hanafi, Bahrul Ra'iq, pengarangnya menyatakan, barang siapa yang mengingkari kekhalifahan Abu Bakar, maka ia telah kafir. Di dalam kitab fiqah mazhab Syafi'i pula, Abu Ishaq berkata, barang siapa yang mengingkari kekhalifahan Abu Bakar, syahadahnya ditolak. Begitu juga beberapa kitab Ahlu Sunnah yang lain seperti Fathul Qadir mengatakan, sesiapa yang mengingkari kekhalifahan Abu Bakar atau Umar, maka ia menjadi kafir. Dalam sejarah Islam, siapakah antara mereka yang mengingkari pemerintahan Abu Bakar? Al-Bukhari meriwayatkan Fatimah Az-Zahra marah kepada keputusan pemerintahan Abu Bakar yang merampas tanah padat dan tidak berbicara dengan khalifah itu sehingga meninggal dunia. Oleh kerana Sayyidah Fatimah mengingkari Abu Bakar, apakah beliau turut kafir menurut Ahlu Sunnah? Begitu juga, banyak dalil menyatakan Ali bin Abi Thalib memprotes pemerintahan Abu Bakar. Contohnya di dalam Sahih Muslim menyatakan, Umar berkata kepada Abbas dan Ali, setelah wafatnya Rasulullah, Abu Bakar berkata, aku pemimpin setelah Rasulullah, dan kalian berdua menganggap aku pendusta, pendosa, curang, dan pengkhianat. Kemudian setelah wafatnya Abu Bakar, aku telah berkata, akulah pemimpin setelah Rasulullah dan setelah Abu Bakar. Maka kalian berdua melihat saya sebagai pendusta, pendosa, pemutar belit, dan pengkhianat. Sahih Muslim, Kitab Al-Jihad, Bab 15. Apakah Ali bin Abi Thalib juga turut kafir menurut Ahlu Sunnah?